X-Fight, Ya kak. Red Beast. Wuih, pare. Iyo. Careful. Nih. Cutter. Waduh. For making tattoo. Black. Pari. Pari, pari. Cakap. Jenak. Makan ya? Hari ini potong-potong kepala ini. Makan ikan ini potong kepala ini ya. Tapi itu yang pandai itu apa? Kaji. Ah, kaji. Oh, yo. Next part. Angin. Apu. Full expert. Slow, slow. Apu. Slow, slow. Pengen tali, bang. Hilang, hilang, hilang. Jaga. Thank you.
Kaisa na, no problem. Expert na. Kau punya rezeki lah tuh bro. Many, yeah, big people. Slow, Jul. Slow. Siakap. Siakap. Bapak dia jenaha keluar lah. Ayo. Dekat tepi kena. Abang potong semua macam dia. Tak megah pun abang Thank you.
Nah.